Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Bertemu kita kembali dalam siri podcast UMPSA 360. Saya Rosjulana Hidayu binti Rosli, moderator anda pada hari ini. Bersama saya dua panelis ataupun kita sebut figura yang hebat, iaitu Profesor Madya Dr. Nik Alusnita binti Nik Muhammad Alwi, yang merupakan Dekan Pusat Bahasa Moden dan juga Pengerusi Majlis Dekan Bahasa Universiti Awam. Dan seterusnya panel yang kedua adalah Dr. Ongi Kalsum binti Masrum, Pensyarah Kanan Pusat Bahasa Moden, merangkap pengarah HELK 2024. Selamat datang Doktor. Apa khabar hari ini? Alhamdulillah, terima kasih. Sihat. Ya, sihat seperti biasa. Okey, pada hari ini kita bertemu untuk apa? Untuk kita sama-sama memperkenalkan dan juga kita cerita berkenaan dengan HELK 2024 yang julung-julung kalinya akan dilangsungkan di UMPSA. Betul tu Doktor? Ya, betul. Okay. InsyaAllah. InsyaAllah. Okey, baik. Saya terus kepada persoalan saya pada hari ini untuk Dekan Dr. Nik. Baik, Doktor, apakah yang mengilhamkan permulaan Karnival Bahasa Inggeris Pendidikan Tinggi HELK dan bagaimanakah ia berkembang selama ini? Silakan, Doktor. Okey, terima kasih Puan Ayu. Baik. So basically untuk HELK, dia adalah singkatan kepada Higher Education English Language Carnival. Dan sebenarnya dia diasaskan oleh pihak kementerian, di mana kementerian pada 2015 okay, telah melancarkan satu strategi yang dinamakan The English Language Education Reform in Malaysia, The Roadmap 2015-2025. Jadi dalam roadmap tersebut ada dinyatakan hasrat di mana bagi setiap pelajar yang masuk ke institusi pengajian tinggi berada pada tahap CFR, tahap B1. Jadi dia keluar, pelajar tersebut keluar dengan pada tahap B2. Jadi HELK ni adalah salah satu strategi untuk membantulah meningkatkan lagi penguasaan pelajar apabila pelajar-pelajar ni menghadiri karnival-karnival sebeginilah. Dan dari ianya telah diadakan dari satu universiti awam ke universiti awam yang lain. Baik. Baik. Dalam cara apakah HELK ini mampu menyokong pelajar dalam meningkatkan kemahiran bahasa Inggeris, terutamanya sebagai persediaan kerjaya masa depan mereka, Doktor? So seperti yang kita sedia maklum, kalau mengikut objektif strategi yang pertama UMPSA itu graduan holistik. Dan kita tahu pelajar-pelajar UMPSA terdiri daripada mereka di, background mereka adalah engineering, sciences, technical, pengurusan. Jadi kemahiran berbahasa adalah satu kemahiran yang amat penting dan bukan sekadar berbahasa tapi berbahasa yang berkesan, komunikasi berkesan. Jadi penganjuran sebegini sedikit sebanyak dapat membantu pelajar untuk merasa lebih yakin. Kerana bukan saja mereka ada ilmu content that they have, iaitu engineering, technical, teknologi dan sebagainya, tapi mempunyai satu will untuk membantu mereka menyuarakan ataupun menzahirkan pengetahuan mereka dalam bidang masing-masing menerusi bahasa. Baik. Baik. Ada satu soalan untuk Dr. Umi, selaku pengarah HELK 2024. Betul, pasti banyak kan cabaran dalam kira untuk mengarah program HELK ini. Jadi apakah cabaran yang paling besar yang pernah Dr. hadapi dalam melaksanakan HELK 2024? Boleh Dr. kongsikan? Okey. Baik, terima kasih atas soalan Puan Ayu. Dalam mana-mana program pun ada dia punya cabaran-cabaran tertentu kan. Bagi penganjuran HELK 2024, antara cabaran yang pihak kami hadapi adalah dari sudut menyelaraskan dan juga memastikan setiap universiti menghantar penyertaan bagi semua pertandingan yang kami adakan. Namun begitu, cabaran ini telah pun kami bincangkan daripada peringkat awal. Jadi apa yang kami lakukan daripada mula-mula sekali, sewaktu kami set up jawatan kuasa pelaksana, ialah
kami mengadakan mesyuarat koordinasi. Okay, jadi ada beberapa siri mesyuarat koordinasi yang telah dijalankan bagi memberi ruang kepada pengurus pasukan untuk bertanyakan soalan dan mendapatkan maklumat yang lebih lanjut tentang pertandingan atau apa-apa soalan lah yang mereka ada. Selain daripada itu juga supaya kami ingin memastikan bahawa pihak semua universiti awam mendapat maklumat dan juga input yang relevan dan juga tepat, kami telah menyediakan platform iaitu Telegram group kepada team managers pasukan, okay, pengurus pasukan universiti masing-masing agar mereka boleh terus mendapatkan maklumat di dalam Telegram group tersebutlah. Jadi kami selalu kami akan kongsikan semua maklumat yang terkini di dalam group tersebut supaya pengurus pasukan ini mendapat maklumat yang betul tentang HLK 2024. Baik, Doktor. Jadi kan Doktor, apakah visi Doktor terhadap program HELK ini pada tahun ini dalam impaknya dalam pendidikan bahasa Inggeris dan juga dalam acara tahun ini, Doktor? Visi kami bagi penganjuran kali ini adalah kami berharap agar HLK 2024 ini menjadi satu platform yang dapat membuka peluang dan dapat membina keyakinan para pelajar khususnya untuk berinteraksi di dalam bahasa Inggeris, dan seterusnya diharapkan ianya akan memperkasakan kemahiran berbahasa mereka agar dapat melahirkan graduan-graduan yang lebih holistik dan juga graduan yang lebih kompeten bagi memenuhi pasaran kerja masa hadapan. Boleh Dr. kongsikan antara acara ataupun aktiviti yang akan diadakan dalam HELK 2024, Dr.? Okay, bagi HELK 2024 ini, terdapat 5 pertandingan yang kami tawarkan. Okay, 4 pertandingan adalah secara berkumpulan dan 1 pertandingan adalah secara individu. So, untuk pertandingan berkumpulan, kita ada Mobile Journalism, Harmony Huddle, Trash and Show dan juga pertandingan Reruai ataupun Post Competition, okay, Green City Challenge. Okay, bagi individu pula kita ada pertandingan Treat, Create and Educate. So jadi maksudnya dekat sini dari segi penawaran program ataupun aktiviti pertandingan tersebut, kita dah mengambil kira pertandingan yang bagi individu dan juga berkumpulan. Jadi para peserta boleh pilih lah yang mana pertandingan yang mereka hendak sertai. Saya dengar antara aktiviti yang doktor sebut tadi sangat menarik dan saya rasa macam tertarik untuk menyertai. Boleh ke staff menyertai? Okey, setakat ini, okey, HLK ni kita tawarkan penyertaan hanyalah untuk para pelajar IPT. Untuk staff tidak ada lagi. Pelajar seluruh Malaysia. Seluruh Malaysia, ya. Menarik, doktor. Baik, ini soalan saya untuk Dr. Nick. Baik, doktor. Kepada doktor, terutama doktor memegang posisi sebagai pengerusi Majlis Dekan Bahasa Universiti Malaysia. Dan itu satu tanggungjawab yang besar, doktor, kan? Jadi, apakah peranan penganjuran HELK dalam konteks pendidikan bahasa yang lebih luas di institusi itu? Ya, yeah, memang sangat besar dan menjawab. Okey, seperti yang kita sedia maklum, HELK ni nama pun Higher Education English Language Carnival, kan? Okey, kerana apa? Kerana asasnya adalah apabila kita menjajarkan tahap bahasa Inggeris dengan tahap CFR lah. Okey, jadi di Majlis Dekan Bahasa kita ada telah berbincang untuk mengembangkan lagi penjajaran ini kepada kursus-kursus bahasa-bahasa lain selain daripada bahasa Inggeris lah. So insya-Allah universiti-universiti awam sedang berusaha menggerak ke arah penjajaran tersebut dengan melihat contoh bahasa Mandarin, bahasa Korea, bahasa Jepun, bahasa Arab, supaya senang bila kita cakap, okey, pelajar daripada UMPSA contoh, bahasa Mandarinnya adalah tahap B1. Jadi bila kita cakap, oh, pelajar daripada UM, bila kita cakap B1, kita tahu sebab dia ada satu kriteria yang jelas. Tak kisah bahasa apa pun, tapi dia ada satu kriteria lah dan kita semua faham sebab dia adalah standard apa yang digunakan sebagai penanda aras bagi banyak bahasa-bahasa yang adalah di dunia ni. Saya melihat daripada apa yang disampaikan sebentar tadi, ada nampaknya ada kerjasama rentas universiti. Kita lihat di situ kerjasama. Jadi saya nak tanya kepada dekan,
sejauh manakah kerjasama antara universiti dalam menghancurkan acara seperti HELK ini dan bagaimana ia menyumbang kepada kejayaan acara tersebut? Okey, ya, memang kita ambil yang paling mudahlah contoh, sebab HELK ini memang kita fokus dia kepada universiti-universiti awam. Jadi untuk menyelaraskan 20 universiti awam mencabar tapi amat menarik, kerana kita dapati alhamdulillah penyertaan dan penyertaan pelajar daripada 20 universiti awam memang ramai, ya, ramai. Jadi kita dapat kerjasamalah daripada universiti-universiti awam untuk pelajar mereka menyertai acara-acara yang dijalankan. Dalam masa yang sama, kita juga mendapat maklum balas yang positif daripada staff-staff akademik daripada universiti-universiti awam ini, di mana mereka akan menjadi juri dalam beberapa pertandingan yang dianjurkanlah. Dan yang paling, antara yang paling penting kat sini, fokusnya adalah kita, ya, selain daripada kita memang menyeronokkan menjalankan aktiviti begini, tapi kita juga adakan satu ujian keberkesanan lah. So kita nak lihat bagaimana penglibatan pelajar-pelajar ni memberi kesan kepada penguasaan bahasa mereka lah. Jadi universiti-universiti awam ni juga terlibat. Dan pada akhirnya kita akan tengoklah macam mana pencapaian pelajar daripada satu universiti ke universiti yang lain, dan kita tengok macam mana kita nak menambah baik setelah kita dapat dia punya feedback atau findings. Kita akan tengok, okey, mungkin kita akan dapat lebih belajar lagi kaedah daripada universiti-universiti lain. Bila kita tengok, pelajar daripada universiti ini macam ni findings dia, universiti yang satu ni macam ni. Jadi kita kat situ kita boleh bertukar pendapat, macam ni kita buat. So itulah, so kerjasama tu sangat, alhamdulillah so far kita dapat a very positive feedback lah daripada rakan-rakan daripada universiti awam yang lain. Baik, saya rasa daripada jawapan Dekan tadi tu dah menunjukkan kepada kita kebaikan ataupun impact daripada kerjasama rentas universiti itu, yang membawa kepada soalan saya kepada Dr. Umi. Ya. Di mana Dr. Umi, Dr. Umi ada tak membuat macam seperti sedikit research berkenaan dengan maklum balas ataupun melihat kembali kepada HELK yang sebelumnya ataupun sekarang ni, apa pendapat doktor daripada contohnya pendapat-pendapat daripada pelajar berkenaan dengan acara yang akan dijalankan dan sebagainya, dan adakah daripada feedback ataupun daripada maklum balas itu mempengaruhi perubahan untuk acara pada kali ini? Cik, berdasarkan maklum balas yang kita terima, disebabkan HELK ini telah dianjurkan setiap tahun, okay. Dan berdasarkan maklum balas, kita mendapati bahawa ada para peserta mencadangkan supaya HELK menawarkan aktiviti ataupun acara pertandingan yang lebih interaktif, okay. Jadi mengambil kira cadangan tersebut, pada tahun ini bagi penganjuran HELK 2024, kami menawarkan pertandingan yang bersifat lebih interaktif. Contoh dia, daripada 5 pertandingan tu, 4 pertandingan tu adalah secara berkumpulan, okay. Dan sebagai contoh, saya bagi contoh pertandingan mobile journalism, okay. Bagi pertandingan mobile journalism, di mana pelajar perlu bekerja di dalam kumpulan dan menyediakan satu laporan dalam bentuk video. Berdasarkan mungkin pada waktu itu ada ada isu ataupun ada perkara berita yang ingin dilaporkan oleh pelajar yang berkenaan dengan institusi mereka. Okay, jadi laporan tersebut tu, pertandingan tersebut kita panggil sebagai mobile journalism, dan ia adalah memberikan peluang kepada para peserta untuk berkomunikasi dan juga berinteraksi sesama mereka. Jadi ianya sudah tentu akan dapat mengasah dan memperkasakan bahasa Inggeris mereka. Baik, betul. Jadi bila melihat apa penerangan doktor tadi, saya melihat kepada kita ini, Pusat Bahasa Moden, membawa HELK ini membawa terus ke hadapan, maksudnya seiring dengan UMTSA, Universiti Terunggul dalam teknikal dan sebagainya. Jadi saya nak bertanya kepada Dekan Dr. Ni, jadi bagaimana doktor melihat HELK ini akan berkembang pada tahun-tahun akan datang,
dan juga adakah terdapat rancangan ataupun satu pengembangan yang terbaru seiring dengan UMPSA kita ni yang terkini dan terunggul di Malaysia? Okay, ya, memang hasrat dan perancangan tu banyaklah dan pelbagai. Okay, namun again dia dengan apa kekangan, tapi tak apalah, kita cakap pasal kekangan pun takkan sudah kan. Ya, betul, so kita we have to move forward. Ya, betul. Okay, so buat masa ni bila kita cakap pasal ACL kah, fokus seperti yang saya nyatakan tadi, dia adalah kepada universiti awam, hasrat dia, sebab dia adalah ialah daripada Majlis Akan Bahasa Universiti Awam juga. Namun untuk tahun ni kita telah menjemput GLU, Government Linked Universities, 4 GLU tu, untuk bersama-sama menyertai kita lah. Dan insyaAllah pada masa akan datang, saya lihat kita akan lebih dengan funding yang lebih, dapat sponsorship yang best-best kan. Kita harap dapat membuka kepada IPTS yang lain jugalah. Tak semestinya JLU, tak semestinya universiti awam, tapi kita banyak institusi pengajian tinggi swasta di Malaysia ni, banyak universiti-universiti, college universiti dan juga institusi yang lain. Jadi so kita harap kita dapat buat perkara tersebut lah, and at the same time dapat lagi memperkukuhkan hasrat apa kementerian di mana kita melihat penguasaan bahasa yang kita jajarkan dengan CFR lah, supaya kita di Malaysia ni kita bercakap dalam bahasa standard juga, iaitu bila dunia luar bercakap pasal English B1, kita pun faham English B1 tu macam mana. So dunia luar cakap pasal Korean B2, kita juga faham Korean B2 tu apa kriteria pelajar tersebut. So kita seiring lah dengan apa yang digunakan di peringkat global. So insyaAllah kita cubalah bergerak ke arah tersebut. Saya percaya dengan apa yang dikongsikan oleh Doktor sebentar tadi, daripada apa matlamat dan visi yang disampaikan juga oleh Doktor Umi, Pusat Bahasa Moden, saya percaya mampu membawa mandat daripada juga polisi Majlis Dekan Bahasa Universiti Awam. Saya percaya kita mampu membawa HELK ke mata dunia dan mata Malaysia. Orang kata dia ada, orang kata ada matlamat yang tinggi sebenarnya. Tetapi saya nak saya nak tanya, bagaimana dengan sambutan HELK 2024 buat masa ini dari segi penyertaan dan sebagainya? Doktor Mi boleh jelaskan? Dari segi penyertaan HELK pada tahun ini, kita telah menerima penyertaan daripada pelbagai universiti awam. Okay, dan buat masa ini penyertaan masih dibuka sehingga 22 hari bulan. Okay, jadi setiap hari akan ada perubahan dari segi statistik penyertaan oleh universiti. Baik. Kita rasa mak kita dah sampai ke akhir rancangan podcast UMPSA 360. Masa sangat mencemburui kita, Doktor. Jadi dalam masa yang singkat ini, ada tak kata-kata ataupun mungkin harapan dalam untuk harapan bagi HELK 2024, bagi anjuran kita kat ini, apa harapannya? Kita apa maksud target kita sebagai pengarah, Dr. Umi? Yang kita harap sangat. Harapan kami sebagai jawatankuasa pelaksana agar semua universiti, terutama universiti awam, dapat menyertai HELK 2024 pada tahun ini. Okay, dan juga kami juga mengharapkan penyertaan daripada 4 buah GLU untuk sama-sama memeriahkan pertandingan-pertandingan yang kami tawarkan pada tahun ini. Okay, dan kami berharap setakat ini sambutan yang diterima untuk pertandingan reruai adalah sangat menggalakkan. Kita menerima sebanyak 15 buah universiti awam akan membuka reruai pada majlis penutup yang akan diadakan pada 9 November. Boleh Doktor kongsikan antara universiti tersebut? Antara universitinya ialah UKM, contohnya UiTM, UPM, okay. Dan sudah tentulah UIE, dan juga sudah tentulah tuan rumah sendirilah. Sudah tentu. Okay, baik. Baik, bagi saya itu sangat baik sebab dah ada penyertaan 15 buah universiti seluruh Malaysia. Itu petanda baik, maknanya promosi kita telah sampai ke seluruh Malaysia. Jadi apa kata-kata akhir daripada dekan ya, atas harapan HELK 2024 ni, culung-culung karinya. K
diadakan di UMPSA? Silakan. Okay, so untuk kitalah, saya, kita, bagi saya, saya tengok perkara ni daripada at least daripada dua sudut. Satu daripada penglibatan Universiti Awam sendiri dan satu lagi daripada pelajar. So daripada Universiti Awam itu sendiri, saya yakin pihak pengurusan Universiti-Universiti Awam juga memberi sokongan yang amat penuh dan padu kepada program sebegini. Dan ia membantu staff-staff akademik daripada universiti masing-masing untuk menunjukkan apa kepakaran mereka yang mereka kena melatih, pelajar-pelajar ni menunjukkan kepakaran mereka dan juga menggalakkan kerjasama antara rakan-rakan sesama universiti. Dan bagi pelajar pula, gunalah peluang ni untuk, you know, sebagai platform di mana ni platform kecil saja sebenarnya, platform kecil yang boleh you all boleh showcase kemahiran berbahasa dalam ruang lingkup yang nak kata besar, taklah besar sangat tapi agak besar, yang mana ia mungkin jadi pemangkin untuk anak-anak universiti, pelajar kita rasa lebih yakin dan lebih teruja untuk lagi ke depan untuk berkomunikasi di peringkat antarabangsa pula. Saat sekarang ni di peringkat lokal kan, di peringkat nasional. Jadi mungkin ia akan membuka satu ruang inspirasi lah kepada pelajar. Ya, tak salah mencuba. Dan dalam apa, dalam ruang yang antara rakan-rakan universiti satu Malaysia, membantu menggalakkan penglibatan dengan rakan-rakan mungkin di luar negara pula lah, insyaAllah pada suatu hari nanti, dan akan membantu pelajar untuk rasa lebih yakin berdepan dengan situasi sebenar di dunia sebenar pula lah. Ya, yang penuh dengan pelbagai apa karena bila kita berkomunikasi, bila kita cuba bernegosiasi, kita cuba berunding. So insyaAllah lah, dalam pelbagai apa sudut, insyaAllah kita akan ASYRK ni akan menjadi pemangkin lah kepada pelbagai perkara sebenarnya. Okay. Saya percaya HELK 2024 Pusat Bahasa Moden antara ialah peneracunya kan, judul kita di sini, insyaAllah akan menemu kejayaan dan pastinya kita akan dapat maklum balas yang baik. Selain daripada HELK tu, kita ada juga kan kita buka booth-booth yang lain, ruai-ruai yang lain, dan yang mana bahasa-bahasa yang lain antaranya boleh kongsikan. Di samping HELK 2024, kita juga menganjurkan UMPSA Language and Cultural Carnival, KLCC, di mana bagi LCC juga akan membuka beberapa banyaklah reruai, aktiviti dan reruai yang melibatkan pelbagai bahasa. Contoh dia bahasa Sepanyol, bahasa Mandarin, dan sebagainya. Jadi saya rasa sangat menarik sebab HELK ni 2024 seperti Adikan sebut tadi, pemangkin dalam bahasa Inggeris, bukan saja bahasa Inggeris tapi dalam pelbagai bahasa yang lain. Kita akan kembangkan kepada bahasa lain. Betul, baik. Okay, jadi saya rasa kita dah sampai ke akhir rancangan podcast UMPSA 360. Jadi saya ingin menyampaikan pesanan penaja. Mari semua sertai HELK 2024 di UMPSA. Jumpa anda. Terima kasih.